Hari ini cikgu nak ajar kamu dulu cara pegang pensel dengan betul. Kita hanya menggunakan 3 jari. Ngop, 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 ngop. Macam apa ni? Macam buaya. Buaya tengah makan. Ngop, ngop, ngop. Nak makan apa? Dia nak makan pisang. Ha, ni pensel macam pisang. Dekat ni, buaya nak makan pisang. Ngop, ngop, ngop. Dekat pensel ni, cikgu letakkan getah. Okay, kenapa cikgu letak getah? Kita kena letak jari kita dekat getah ni. Tidak terlalu dekat dengan mata pensel. Ni mata pensel. Dan tidak terlalu jauh. Dia kena betul-betul dekat atas ni. Ha, tengok. Tengok dua tangan ni simpan. Dua jari ni simpan. Guna 3 je jari. Ngop, ngop, ngop. Okay, boleh. Dan waktu nak pakai pensel, nak menulis tu, pastikan kertas dengan tangan kamu kena sama tegak dia. Kalau kertas tegak, tangan jari pun kena tegak. Kalau kertas tu sengit, mesti sengit. Tak boleh kertas tegak, tangan sengit. Tak jadi. Dia kena dua-dua sengit ataupun dua-dua tegak. Okay. Okay, hari ni kita nak tulis. Okay, benda ni. Dia macam hujan tau. Hujan turun. Hujan rintik-rintik. Air bergelora. Okay, kita nak tulis hujan rintik-rintik. Pastikan pegang tangan guna, pegang pensel guna 3 jari tadi. Dari atas turun bawah. Hujan rintik-rintik. Oh, berhenti. Sebelah nampak kan? Okey. Hujan rintik-rintik. Oh. Okey, sebelah dia. Pastikan hujan ni ikut betul-betul lalu ni jalan raya ni, jangan terkeluar. Lahan-lahan. Hujan rintik-rintik. Oh. Satu lagi. Dari atas turun bawah ikut jalannya, ikut laluan dia. Hujan rintik-rintik. Oh. Okey. Hari ni cikgu nak kamu buat hujan rintik-rintik muka surat yang depan satu dengan yang sebelah ni je. Ini kawan-kawan nak pergi cari makanan. Alright. Senang je. Bila dah buat, dah siap, boleh warnakan ikut warna yang sesuai. Okey. Tunjuk, nanti dah siap tunjuk dekat cikgu, cikgu nak tengok. Boleh? Okey. Bye. Assalamualaikum.